Saya akan memanggil suku kaum Lundaya. Suku kaum Lundaya merupakan pribumi Sabah. Lundaya juga sering dikaitkan sebagai orang Lembawang, Puak Murut, dan juga orang Kelabit. Penempatan suku kaum Lundaya ini terdapat di Sipitang, Sabah sejak zaman berzaman. Kaum wanita juga mengenakan aksesori seperti patah di kepala, bane di leher, dan beret di pinggang. Ini dia daripada suku kaum Lundaya. Dan seterusnya daripada suku kaum Lembawang. Suku kaum Lembawang berasal dan tinggal di kawasan pedalaman tanah tinggi Borneo, yaitu Kalimantan Utara, Brunei, Sabah, dan Sarawak. Di Sarawak, suku kaum Lembawang digolongkan dalam kelompok masyarakat orang Ulu. Suku kaum Lembawang juga kaya dengan kraftangan. Seperti yang kita lihat, kaum wanita mengenakan aksesori seperti patah di kepala, beret di pinggang, bane di leher, dan gilang di tangan. Ini dia suku kaum Lembawang. Dan seterusnya suku kaum Kelabit, atau juga dipanggil sebagai orang Ulu ya. Suku kaum Kelabit ialah kaum bumi putra Sarawak yang tinggal di pergunungan Sarawak dan sedikit di Brunei. Kaum Kelabit juga berkait dengan kaum Lembawang. Cara dan bahasa suku kaum Kelabit dan Lembawang banyak persamaan. Bukan sahaja persamaan bahasa, tetapi juga dapat dilihat dalam cara mereka semasa menanam padi bukit dan sawah padi. Selain itu, makanan juga sama. Mereka juga digolongkan dalam kelompok masyarakat orang Ulu. Kaum wanita Kelabit juga mengenakan atau menghiasi diri mereka dengan bau atau manik yang berwarna-warni, seperti yang kita lihat sekarang, tuan-tuan dan puan-puan. Ini dia suku kaum Kelabit atau orang Ulu. Dan seterusnya suku kaum Kayan. Suku kaum Kayan merupakan kaum yang tinggal di kawasan hulu Sungai Bajau serta Sungai Barang di Borneo. Mereka juga dikategorikan sebagai sebahagian orang Ulu. Kaum Kayan juga terkenal karena memiliki telinga yang panjang dan bertatu. Semakin panjang telinga seseorang wanita itu, maka semakin cantiklah wanita tersebut. Tetapi kita tidak dapat melihatnya pada zaman ini ya. Busana tradisional kaum wanita menarik dan unik karena diperbuat daripada manik-manik yang halus yang dijahit mengikut ukiran dan berwarna-warni. Manakala pakaian lelaki juga berasaskan kulit kayu atau kain tenun dan cawat satin, dan juga mengenakan perhiasan kepala daripada bulu kenyalang ataupun mengenakan kain lilit. Ini dia suku kaum Kayan. Dan seterusnya suku kaum Iban. Iban adalah kaum pribumi asli, dikatakan orang asal tertua yang tinggal di Pulau Borneo. Mereka boleh dijumpai di Sarawak, Kalimantan Barat, Brunei, Sabah, dan Labuan. Kaum Iban merupakan kumpulan etnik yang terbesar di Sarawak dan kaum keempat terbesar di Malaysia, selepas kaum Melayu, Cina, dan India. Ngeban Iban
Iban adalah nama busana tradisional etnik Iban di Sarawak yang dipakai oleh kaum wanita. Selalu dipakai semasa perayaan Hari Gawai atau semasa majelis keramaian. Pakaian tradisi ini juga dipakai ketika majelis perkawinan. Manakala pakaian tradisional lelaki Iban dipanggil kain sirat atau kain syawar. Ya, ini dia suku kaum Iban. Dan seterusnya, yang terakhir, last but not least, suku kaum Kadazan Dusun. Suku kaum Kadazan Dusun merupakan kumpulan kaum bumi putra asal yang terbesar di Sabah. Kaum Kadazan Dusun juga merupakan satu kumpulan etnik dari dua bangsa, yaitu bangsa Kadazan dan bangsa Dusun di Borneo yang digabungkan menjadi satu kumpulan etnik. Masyarakat kaum Kadazan Dusun akan memakai pakaian tradisional mereka sewaktu perayaan Tadau Kaamatan dan juga semasa pertandingan Unduk Ngadaud atau Ratu Cantik, dan sedikit berbeza-beza bergantung dengan kawasan mereka tersendiri. Ya, ini dia suku kaum Kadazan Dusun. Berikan tepukan gemuruh kepada semua. Jadi inilah barisan beberapa suku dan atau etnik yang mewakili etnik-etnik yang terdapat di Sarawak dan Sabah. Terima kasih. Haleluya. Berikan tepukan sekali lagi untuk Bro Adrian dan Sis Kendra. I can listen to them for the whole day, tanpa henti. Sorry, Brother Leslie dan Sis Kendra. Baik, untuk persembahan yang seterusnya, kami akan membawa Anda membuat satu tour dulu dari Kepulauan Borneo. Apa kata kita melencong ke Myanmar terlebih dahulu? Boleh? Khas untuk malam ini, kami ingin membawa Anda untuk menyaksikan satu tarian tradisional yang dibawa khas dari Myanmar yang dipanggil sebagai tarian Zomi. Bukan zombie ya, Zomi. Oke, sebut betul-betul Zomi. Tepukan untuk diri sendiri. Baik, tarian ini dilakukan oleh masyarakat Zomi yang merupakan kumpulan etnik yang terutamanya terdapat di Laut India, Myanmar, dan sebahagian Bangladesh. Tarian ini menggabungkan pergerakan irama, kostum berwarna-warni, dan musik tradisional. Tarian Zomi memperlihatkan tradisi budaya dan kepercayaan yang kaya dalam masyarakatnya ini. Dan ia berfungsi sebagai cara untuk menceritakan cerita dan mengungkapkan emosi. Tarian Zomi merupakan sebahagian penting dalam warisan budaya mereka dan dilakukan semasa pelbagai acara dan perayaan. And now, we shall make a quick tour to Myanmar. We are honored and so privileged to have a special team from Myanmar who will perform for us the Zomi dance today. And they are danced by the Zomi tribe. The Zomi tribe is an ethnic group that is usually found in the Indian Oceans, Myanmar, and a part of Bangladesh. This dance combines rhythmic movements, colorful costumes, and traditional music. The Zomi dance displays traditional culture and beliefs of this community. It is a way to tell a story and express emotions. This dance is an important part of their legacy and is usually danced during occasions and celebrations. Diketuai oleh Pastor Piang dari Life Point Sidang Myanmar. Mari kita sambut mereka dengan tepukan gemuruh. Dipersilakan.
Biển gầm lấy lệ đi dấu thần hoa đã cái nó xanh xin hú thế lệ đã liệp hắn tôi làm đông lại Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Terima kasih Live Point Sidang Myanmar, suatu persembahan yang amat unik dan menarik. Baiklah, untuk persembahan yang seterusnya, kita akan terbang ke Sabah pula. Kali ini kita akan sama-sama menyaksikan tarian yang tidak asing lagi bagi kebanyakan rakyat Malaysia dan merupakan tarian tradisi masyarakat Kadazan Dusun di Sabah. Sumazau in the Kadazan language and Sumayau in the Dusun language means dance and can be linked to the word Minsayau, which means jump jump. This Sumazau or Sumayau dance differs across ethnic groups and gong rhythms. This dance ritual fulfills several functions, one of which is expressing gratitude according to district and village. The Sumazau dance is usually held in large ceremonies and celebrations such as the Harvest Festival or in the local language Pesta Kaamatan and weddings amongst others. Diketuai oleh Reverend Wako dan timnya mempersembahkan tarian Sumazau dari Grace Assembly Church, Shah Alam. Berikan tepukan yang gemuruh.